Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi dijadual merasmikan projek biogas kilang sawit Ulu Kratong di kilang sawit Wisda Bandar Tun Razak, Rompin pada pagi Ahad. Pemangku Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Dato' Armizan Mohd Ali akan hadir ke program Bimbingan Usahawan SSM Johor di Johor Bahru. Sebelum pilihan raya kecil Parlimen Bulai, Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang akan hadir ke kempen calon di Pejabat PAS Bulai. Tumpuan dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.